Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Cikgu Muhammad Amirul Hafiz dari SMK St. Anthony, Teluk Intan, Perak. Okey, hari ini kita akan belajar bab 7 berkenaan dengan usaha ke arah kemerdekaan. Fokus kepada subtajuk 7.2 iaitu jawatan kuasa hubungan antara kaum. Ini ialah standard kandungan dan standard pembelajaran yang akan dipelajari pada hari ini, iaitu 11.1 usaha ke arah kemerdekaan. Standard pembelajaran pula 11.1.2 menerangkan penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pembelajaran, murid dapat menjelaskan matlamat penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum, menerangkan sekurang-kurangnya dua peranan jawatan kuasa hubungan antara kaum. Yang ketiga, menghuraikan kepentingan pemuafakatan dalam menjamin keharmonian masyarakat. Okay, jawatan kuasa hubungan antara kaum juga dikenali sebagai CLC. Yang pertama, kita akan tengok objektif pembentukan jawatan kuasa hubungan antara kaum. Yang pertama ialah British akan memberi kemerdekaan tanah Melayu sekiranya terdapat kerjasama atau perpaduan antara tiga kaum utama, iaitu Melayu, Cina dan India. Oleh itu, pada tahun 1949 tertubuhnya jawatan kuasa hubungan antara kaum. Kita akan tengok moto CLC, iaitu kesamaan dan keadilan untuk penduduk tanah Melayu. Siapa pengerusi CLC? Pengerusi CLC ialah EEC Turai Singgam. Objektif CLC pula yang pertama ialah mengkaji hubungan kaum secara mendalam, membetulkan keadaan politik, ekonomi dan sosial supaya wujud pembahagian yang adil untuk semua komuniti. Dan yang ketiga pula ialah mewujudkan keadaan harmoni dan muhibah dalam kalangan penduduk di negara ini. Yang kedua, kita akan tengok anggota jawatan kuasa hubungan antara kaum. Siapa yang terlibat dalam jawatan kuasa hubungan antara kaum ini? Yang pertama, kita akan lihat wakil daripada kaum Melayu, wakil Cina dan wakil yang lain. Okey, kita tengok penasihat CLC ya. Yang pertama ialah Malcolm McDonald, iaitu Governor General British di Asia Tenggara dan juga pengerusi yang kita CLC yang kita lihat tadi, iaitu EEC Turai Singgam yang merupakan wakil orang Ceylon. Okey, wakil Melayu ada beberapa nama, iaitu yang pertama Datuk Ong Jaafar atau juga merupakan Presiden UMNO yang tidak asing lagi lah dalam sejarah, Datuk Abdul Wahab Abdul Aziz, Datuk Panglima Bukit Gantang iaitu Menteri Besar Perak pada waktu itu, Muhammad Saleh Hakim, Dr. Mustafa Osman, Zainal Abidin Haji Abbas. Pelajar perlu ingatlah beberapa nama wakil Melayu ini. Seterusnya, wakil Cina Tan Cheng Lok, Li Tian Keng, C.C. Tang dan Yong Sok Lin. Seterusnya kita akan lihat wakil lain pula, iaitu Roland Bader, L.R. Doraisami, Dr. J.S. Gonting. Beberapa nama lah yang perlu diingat oleh pelajar. Seterusnya kita akan belajar peranan jawatan kuasa hubungan antara kaum dalam menyelesaikan pelbagai isu. Okey. Ini adalah isu yang dihadapi oleh CLC. Yang pertama, isu politik. Yang kedua, kedudukan istimewa orang Melayu. Yang ketiga, kedudukan ekonomi orang Melayu. Yang keempat, kewarganegaraan bukan Melayu. Dan yang kelima ialah pendidikan. Okay, kita akan tengok satu persatu. Yang pertama ialah isu politik dan penyelesaian oleh CLC ialah persediaan ke arah berkerajaan sendiri, maksudnya nak menuntut kemerdekaan daripada
British. CLC mencadangkan peralihan ke arah berkerajaan sendiri dilakukan dengan memberikan pengalaman pilihan raya secara berperingkat kepada penduduk tanah Melayu. Oleh itu, pilihan raya telah diadakan pada tiga peringkat. Yang pertama ialah Majlis Bandaran, Majlis Negeri dan yang ketiga ialah Majlis Perundangan Persekutuan. Pelajar sekalian, ketiga-tiga pilihan raya ini tidak dijalankan secara serentak. Pada peringkat awal, hanya pilihan raya Majlis Bandaran dijalankan, kemudian diikuti oleh Majlis Negeri dan juga Majlis Perundangan Persekutuan. Isu yang kedua ialah kedudukan istimewa orang Melayu. Orang Melayu menuntut diperakui kedudukan istimewa sebagai penduduk asal rantau alam Melayu. Peranan CLC pula ialah bersetuju agar orang Melayu wajar mempunyai kedudukan istimewa kerana menunjukkan taat setia yang tidak berbelah bahagi dan mengiktiraf negara ini satu-satunya tanah air mereka. Maksudnya di sini, orang Melayu hanya mempunyai tanah Melayu sahaja sebagai tanah air mereka berbanding dengan kaum Cina dan India yang asalnya datang daripada India dan Cina, mereka masih mempunyai tempat asal untuk tinggal atau menetap. Oleh itu, kedudukan istimewa orang Melayu di negara ini diperakui dan kepentingan sah kaum lain juga diiktiraf. Maksudnya dekat sini adalah. Okey, isu yang ketiga ialah kedudukan ekonomi orang Melayu. Orang Melayu tidak memperoleh peluang yang sama seperti kaum bukan Melayu dalam sektor perniagaan dan perusahaan. Hal ini disebabkan oleh dasar yang dibuat oleh British pada peringkat awal lagi, iaitu dasar pecah dan perintah. Selain untuk mengelakkan perpaduan, hal ini juga menyebabkan masalah dari segi ekonomi. Okay, CLC mencadangkan penubuhan agensi untuk meningkatkan ekonomi dan pendidikan orang Melayu. Oleh itu, tertubuhnya Lembaga Pembangunan Industri Desa, RIDA pada tahun 1950. Ini merupakan tuntutan daripada Dato' On Jaafar. Beliau berpendapat bahawa bantuan ekonomi dan kemajuan luar bandar perlu sebagai tolak ansur terhadap persetujuan orang Melayu melonggarkan syarat kewarganegaraan kepada kaum bukan Melayu. Maksudnya dekat sini jasa orang Melayu lah yang bersetuju untuk melonggarkan syarat kewarganegaraan. Dan isu yang keempat ialah kewarganegaraan bukan Melayu. Okay, pada peringkat awal, orang Melayu ada sikap tegas terhadap pemberian syarat kewarganegaraan kepada kaum bukan Melayu. Peranan CLC bersetuju kewarganegaraan kepada kaum bukan Melayu penting bagi memupuk taat setia kepada tanah Melayu dan kerjasama dalam kalangan penduduk. Oleh itu, syarat kewarganegaraan dilonggarkan untuk memberikan kedudukan politik kepada kaum bukan Melayu dan melahirkan semangat patriotik serta bertanggungjawab kepada negara. Okey, dengan kewarganegaraan ini diberikan kepada orang bukan Melayu dengan harapan mereka akan mempunyai perasaan sayang dan cinta kepada tanah Melayu dan mempertahankan kedaulatan tanah Melayu. Dan yang isu yang kelima ialah pendidikan. Sistem persekolahan yang berbeza-beza mengikut kaum menggunakan bahasa pengantar, buku teks dan sukatan pelajaran yang berlainan. Hal ini menyebabkan perpaduan susah untuk dicapai. Okay, peranan CLC ialah mencadangkan sistem pendidikan yang seragam untuk memupuk kesetiaan dan perpaduan kaum di tanah Melayu. Kalau sebelum ini, sistem pendidikan banyak menggunakan sistem vernacular, iaitu menggunakan bahasa ibunda masing-masing. Okay, kesannya, penubuhan jawatankuasa pendidikan untuk mengkaji sistem pendidikan bagi melahirkan pendidikan yang seragam dan diterima oleh semua kaum. Pelbagailah banyak jawatankuasa yang ditubuhkan untuk memenuhi dan supaya semua kaum dapat menerima
sistem pendidikan yang diwujudkan di tanah Melayu dan usaha ke arah perpaduan dapat dicapai. Okey, kesimpulannya, jawatankuasa hubungan antara kaum memainkan peranan yang berkesan untuk membentuk persefahaman antara pemimpin kaum di tanah Melayu. Yang pertama, membentuk persefahaman. Yang kedua, penyelesaian isu berkaitan dengan kaum melalui pendekatan muafakat dan bertoleransi atau bertolak ansur adalah penting untuk mewujudkan keharmonian kaum dan memelihara kestabilan politik. Yang ketiga ialah yang terakhir, penyelesaian masalah melalui perundingan yang dilakukan oleh pemimpin kaum sewajarnya diteladani untuk mengukuhkan persefahaman dan kesejahteraan masyarakat di negara kita yang berbilang kaum. Jadi jika ada masalah antara kaum dan sebagainya, mestilah diselesaikan melalui rundingan dan diselesaikan dengan cara yang baik. Seterusnya, kita akan lihat pula contoh soalan struktur berdasarkan subtajuk yang telah kita pelajari. Okey, soalan pertama, pembentukan jawatankuasa hubungan antara kaum atau CLC merupakan langkah ke arah memupuk perpaduan pelbagai kaum di negara kita. Soalan A, nyatakan dua wakil tanah Melayu yang menjadi anggota CLC. Okey, dekat bahagian ini, pelajar hanya perlu menyenaraikan dua nama wakil sahaja kerana peruntukan markah ialah dua markah. Jadi, cuba pelajar fikirkan nama siapa yang terlintas di fikiran pelajar berdasarkan yang kita belajar tadi. Okey, sudah? Okey, saya akan bagi jawapan. Yang pertama ialah Dato' On Jaafar. Yang kedua, Dato' Abdul Wahab Abdul Aziz. Yang ketiga, Muhammad Saleh. Yang keempat, Tan Cheng Lock dan seterusnya. Jika antara senarai ini, pelajar dapat senaraikan dua nama wakil, maka pelajar akan mendapat dua markah. Okey, seterusnya, soalan B. Mengapakah CLC atau Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum ini ditubuhkan? Mengapa? Disebabkan perpaduankah? Disebabkan apa? Okey, peruntukan markah ialah dua markah. Maksudnya dua EC. Okey, sudah fikir pelajar? Jawapannya ialah yang pertama, disebabkan oleh ketegangan hubungan antara kaum selepas Perang Dunia Kedua. Yang kedua, isi kedua ialah menimbulkan kesedaran pemimpin kaum dan kerajaan British. Yang ketiga, kepentingan perpaduan kaum. Yang keempat, untuk mencapai kemerdekaan. Yang kelima, melaksanakan perundingan antara pemimpin kaum. Yang keenam, mewujudkan kestabilan politik, ekonomi dan sosial. Dan yang ketujuh ialah ke arah mencapai status berkerajaan sendiri. Okay, dalam tujuh-tujuh isi ini, pelajar perlu senaraikan dua sahaja untuk mendapat dua markah. Okay, kita akan tengok soalan yang seterusnya, iaitu soalan C. Bagaimanakah isu yang ditangani oleh CLC mampu mewujudkan perpaduan kaum di negara kita? Okey, pelajar kena fikir. Macam mana isu atau masalah yang diselesaikan oleh jawatankuasa hubungan antara kaum dapat mewujudkan perpaduan, perpaduan kaum. Contohnya hubungan baik antara Melayu, Cina, India dan sebagainya. Boleh fikir pelajar? Okey, jawapannya ialah yang pertama, orang bukan Melayu mengakui kedudukan istimewa orang Melayu. Namun, kepentingan kaum lain juga diiktiraf. Bantuan ekonomi dan pendidikan kepada orang Melayu dengan menubuhkan RIDA. Sebagai imbalannya, orang Melayu bersetuju untuk melonggarkan syarat kerakyatan atau kewarganegaraan kepada orang bukan Melayu.
Isi ketiga, syarat kerakyatan dilonggarkan agar bukan Melayu dapat melahirkan taat setia dan memupuk semangat nasionalisme terhadap negara. Maksud dekat sini, cinta akan negara atau tanah air. Dan yang keempat ialah mewujudkan pendidikan yang seragam dan diterima oleh semua kaum untuk memupuk perpaduan. Penting perpaduan. Okey, pelajar, kalau tak ada perpaduan, kita mungkin tak akan dapat hidup secara aman dan harmoni. Sebab negara kita merupakan salah satu negara yang masyarakatnya berbilang kaum. Soalan terakhir, huraikan kepentingan mengamalkan sikap toleransi antara kaum. Empat markah. Okey, ini ialah soalan kebat. Pelajar perlu huraikan kepentingan. Kenapa penting untuk mengamalkan sikap toleransi antara kaum atau sikap tolak ansur antara kaum? Jadi perlu ada isi, perlu ada huraian, perlu ada contoh. Okey, boleh fikir pelajar? Okey, kita tengok jawapan. Yang pertama ialah kepentingan mengamalkan sikap toleransi dapat mewujudkan pemuafakatan atau keharmonian rakyat dan negara. Huraiannya dapat mengelakkan perselisihan faham dan huru-hara. Contohnya, rakyat bekerjasama bagi menjamin keamanan dan kestabilan politik. Masing-masing bertanggungjawab untuk memastikan keamanan dan kestabilan politik. Hal ini akan menyumbang ke arah kemajuan negara serta dapat meningkatkan nama negara di mata dunia. Pada bahagian ini, pelajar perlu fikir jawapan yang logik dan boleh diterima. Mudahlah untuk pelajar mendapatkan markah pada soalan huraikan kepentingan ini, soalan kebat. Pelajar cuma perlu berfikir. Okey pelajar, sampai di sini sahaja video kita pada kali ini. Diharapkan video ini akan dapat membantu para pelajar untuk mengulang kaji pelajaran sebelum tiba hari peperiksaan. Sekian, terima kasih.